Thank you. ใจแล้วนะคะ
Ikaw, dali mo tsaka. Arito ko. Dalam tu kan ada sale. Arito. Taxi. Taxi barang sana eh. Jangkaan lah. PC Super Centre. Nak pergi sini ke? Pergi Central World. Ha? Di sana dulu. Di sana. Pergi dulu ke Central World. Shellnya mana? Kosong je. Kalau tak dia ada kat bawah ni. Kat center tak ada pun, kosong. Jom lah, pergi Central World. Kita move ke Central World. Ini cantik ni. Ini cantik 1002 tu. Kan? Tu menarik. Ha, itu apa kata? 87. Ini seri apa? Okay, ambil lah. บางทีก็รู้สึกว่าเสียงตั้งไปข้างในจ้ะ